Hai guys. So hari ini kita akan membincangkan mengenai humoral immune response. So bila kita sebut pasal humoral immune response, kita akan refer kepada antibody. So kalau siapa tak ingat antibody, nanti boleh tengok video pada awal-awal. Antibody ni dia berbentuk macam Y ni Okay. So dia adalah an immune response yang involving production of antibody by B cell. So siapa yang hasilkan? B cell. Di mana dia ni defense against semua yang free. Contohnya kita ada free bakteria, virus and toxin. Mostly yang kita bagi sebagai extra cellular pathogen. Okey, so di mana extracellular pathogen ni adalah patogen yang berasal daripada luar lah. Okey, so seterusnya saya akan menceritakan kepada anda semua macam mana step untuk kita kena pasti humoral immune response. Okey, saya akan lukis dan saya akan terangkan satu-satu menggunakan gambar rajah. Okey, so sekarang ni kita akan terangkan humoral immune response ini. Kita bermula dengan satu kawasan yang dimana kita bagi sebagai skin So bila kita sebut skin, so patogen kita ini berasal daripada bahagian luar. Okey, bahagian luar. So ini kita lukis sebagai patogen. Di mana dekat luar bahagian patogen ini kita akan ada banyak antigen Okey, banyak antigen. So saya menggunakan antigen ini dengan color merah ini, segitiga color merah ni. Okey. So ni antigen. So di mana patogen kita ini akan masuk ke dalam patogen kita, masuk ke dalam kita punya badan Okey, di mana dia akan jumpa satu makhluk yang besar yang kita panggil sebagai makhluk ni dia boleh buat tangan-tangan ini. Okey, so kita lukis sikit. So ini patogen tu tadi. Dan dia akan ditelan oleh yang kita panggil sebagai macrophage. Okey. Ditelan oleh macrophage. So bila ditelan oleh macrophage, apa yang berlaku adalah dia akan digest. So bila dia digest, okey, so kita ada banyak patogen kat sini. Patogen banyak antigen. Antigen ini akan ditayangkan oleh macrophage tersebut. Antigen ini akan ditayangkan oleh macrophage tersebut, yang di mana kita menggunakan yang kita panggil sebagai MHC class 2. Okey, MHC class 2. So saya gunakan dark blue kat sini. So ini adalah MHC class 2. Dan dia akan tayangkan antigen kita dekat bahagian luar. Okey, so sekarang ini kita punya macrophage ini bertukar menjadi yang kita panggil sebagai antigen presenting cells. Okey. Ataupun ada orang panggil sebagai APC. Okey, seterusnya siapa yang datang? Okey, siapa yang datang adalah helper T cell. So helper T cell yang ada spesifik, yang fit
dengan kita punya antigen ini akan datang dan dia akan bind. Bila yang dah bind ni, apa yang kita punya APC ni akan buat, dia akan secrete yang kita panggil sebagai interleukin 1. So, bila dah secret interleukin 1, apa yang berlaku adalah kita punya helper T cell ini akan jadi activated helper T cell. So, bila jadi activated helper T cell, termasuk dah pula punya arrow ke dalam ni, dia akan undergo yang kita panggil sebagai cell division. So, dia jadi cell division, dia jadi clone helper T cell. Kemudian yang clone ini akan differentiate menjadi dua benda. Differentiate ini bermaksud dia membahagi secara spesifik lagi. Yang pertama kita panggil sebagai memory helper T cell. Yang pertama. Yang kedua kita ada plasma helper T cell. Okey. Alright, pada masa yang sama juga, apa yang berlaku adalah kita punya patogen ni juga berjaya masuk ke dalam badan dan patogen ini akan ada di mana B-cell kita akan datang dan ambil kita punya antigen itu. So, antigen itu akan diambil dan didetect dekat sini, dan di mana B-cell kita akan tayang menggunakan MHC-A. MHC-A. So, MHC-A ni adalah MHC yang biasa saja. Okey, dia tak spesifik. MHC-A ni maksudnya adalah MHC dengan antigen. So, kita panggil sebagai MHC-A. Di mana bila dia dah tayangkan antigen kat luar ni, ini pun dah jadi APC. Okey. So, apa dia buat adalah activated helper T cell ini akan datang dekat sini. Okey, so saya namakan dia AHAD. Activated helper T cell. Dia akan bind dengan kita punya antigen ini, dan di mana dia ni pula akan secret interleukin 2. IL2 saya pendekkan. Di mana B-cell ini pula dia akan start untuk become activated B-cell. So, bila jadi activated B-cell, again dia akan undergo proses-proses yang ada, yang di mana dia akan undergo yang kita panggil sebagai cell division. Dah jadi cell division, dia jadi clone B-cell. Okay, clone B-cells ni pula dia akan jadi memory
B cell. Ini untuk future infection. Dan kita ada plasma B cell. Okey, so plasma B cells ini adalah untuk menghasilkan ataupun secret apa guys? Secret antibody, ataupun untuk producekan kita punya antibody. Okey. So ini adalah secara simpelnya, saya tak tulis ayat satu-satu, tetapi secara simpelnya yang saya boleh terangkan kepada anda semua. Okey. So dekat bawah saya akan kepilkan contoh yang berada di whiteboard saya, whiteboard saya di kolej ni. Saya akan bagi kamu satu satu whiteboard yang ada penuh lah dengan contengan yang mempunyai ayat dekat situ. Okey. So harapnya video ini membantu anda untuk faham